Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalul Lail meninjau rumah-rumah asnaf mangsa kebakaran yang berlaku Rabu lalu di Felkra Lubuk Sirih, Padang Besar. Amil Felkra Lubuk Sirih, Abdul Samad Hamad mewakili keluarga mangsa menerima kurniaan kit Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS, Peduli dan Beras Fidyah daripada Baginda yang juga merangkap Tuanku yang dipertua MAIPS. Berada di lokasi bagi mempersembahkan taklimat kepada Baginda ialah Ketua Polis Daerah Padang Besar ACP Muhammad Syukri Abdullah, kepimpinan masyarakat setempat serta pegawai daripada MAIP serta Felkra. Bantuan bagi membina rumah baharu dan pembaikan rumah yang musnah juga kini sedang dilaksanakan.